Mr. Gemar, dan saya nak beritahu kamu semua, ya, kita sebagai pelayan, kita macam satu gembala. Ya, saya tak tahu di sini kamu semua pernah menjadi gembala tak? Pernah pernah jaga lembu, jaga kambing? Kurang Jaga Dulu anjing, saya tempat ada. jaga, jaga anjing Jaga nggak bisa. ayam Jaga anjing. jaga anjing ada. Jaga anjing okey, jangan sampai sembelih anjing Joseph. Dulu dulu saya tempat kecil lah, ya, bukannya sekarang tempat kecil dulu. Makcik saya ada ayam. Kita kita bela ayam lah. Kami bela ayam, bagi makan ayam, ya. Ayam lari sini, lari sana, selalu apa tu? Buang air besar. Ayyo, sini shitting sini ke sana. Lama tak. Ada kalanya masuk rumah, kami pun terpijak, terpijak. Ayam, itik kurang. Itik kurang. Itik susah. Susah mau jaga. Sebab itik banyak penyakit. Itik berenang dan basah, banyak penyakit. Ayam kurang. Itu pengalaman lah kami masa kami kecil lah. Tetapi di Israel, ya, mereka ramai ramai menjadi gembala. Right? Dia gembala dekat Israel. Okay. Di sini saya ada beberapa ayat-ayat. Saya harap kamu semua boleh baca, ya, dan juga cari, kalau boleh cari tema. Tema. Tahu, bermasalah. Tema. Faham? Okey. Faham? Okey. Apabila Paham. kamu baca, apa yang kamu boleh dapat dari ayat di sini? Okey. Saya bagi 20 minit. Alright. Sila baca semua ayat di sini dan cari satu tema. Gembala, gembala itu kasih. Betul lah. Gembala yang kasih, ya. Gembala yang bertanggungjawab. Apalah. Boleh ya? Okey, saya bagi 20 minit, ya. Oke, Pastor.
Masih boleh tengok ayat-ayat lah. Ada. Ada Pastor, tapi agak Okey. kecil lah. Ya. Kalau itu Mazmur 23 itu memang biasa itu apa tu popular Tuhan, popular kan. Ya. Apa dia? Tuhan adalah gembala. The Lord is my shepherd. Lepas itu gembala. Gembala yang baik. Gembala ya yang baik, yang kasih kan. Okey, baik juga. Okey, ya. Gembala yang baik, ya. Kamu mesti faham saya sudah beritahu bahawa di Israel memang banyak gembala. Ya, dan itu biasalah. Oleh itu Yesus ataupun di Alkitab kita banyak kali nampak. Nanti kita tengok ya, Ezekiel dan Yeremia banyak mereka memberitahu tentang gembala. Ya, kerana itu satu kerja yang biasa bagi orang Israel. Ya, di sana banyak. Siapa pernah pergi Israel? Ada? Belum sampai Pastor. Belum sampai. Sampai lagi. Mungkinlah satu hari lah. Satu hari kalau ada peluang boleh pergi Israel. Saya juga ada organize lah. Ya, untuk mereka pergi Israel. Right. Dan kalau ada peluang pergi Israel sampai hari ini, ya, kita dapat lihatlah banyak gembala di sana. Biasanya mereka dekat bukit-bukit. Dan saya pernah pergi sana, dia katakan okey, gembala-gembala mereka bawa domba-domba, gembala-gembala bawa domba makan rumput yang subur, dia kata green grass, subur. Okeylah. Bagi saya, pendapat saya, rumput-rumput yang subur macam Malaysia. Rumput panjang kan, hijau-hijau. Tak ada. Sana rumput semua kurus-kurus. Bukannya sehijau di Malaysia. Tak. So kurus-kurus kecil-kecil aja. Kalau ada rumput boleh makan sudah baik, sudah elok. Tapi rumput-rumput di Malaysia, wah, subur. Hijau. Ya, sana tak ada. Ayah. Oleh itu kamu harus pergi sana baru kamu faham kenapa ya. Dan macam gembala-gembala nanti juga kita akan terangkan ada kalanya gembala-gembala kalau mereka bawa domba-domba keluar, ada kalanya pada waktu malam mereka tak pulang ke rumah. Mereka duduk dalam gua-gua dan bawa semua domba masuk gua, ya. Kenapa? Kerana sudah malam. Nombor satu, gelap. Susah mau balik. Nombor satu, gelap. Nombor dua, banyak haiwan buas. Dia akan makan domba. Dan ada kalanya kerana dah malam, dah gelap, gembala-gembala mereka tak dapat lihat dengan terang lah mana domba, mana binatang buas. Ya, oleh itu mereka jangan balik mana-mana, masuk gua. Banyak masuk gua dan mereka ada kalanya dekat pintu masuk gua, mereka akan nyalakan api. Nombor satu untuk memanaskan badan, nombor dua untuk menghalau binatang-binatang buas. Dan juga ada kalanya ada beberapa gembala, mereka bergabunglah bersama-sama menjaga domba-domba mereka. Itu. Itulah mengatakan bahawa domba-domba nanti kita juga akan lihat, ya, umat Allah dalam gereja kita semacam domba juga. Okey, tak apa. Kita tengok dulu. Okey, Amsal, Proverbs.
Amsal 27:23, apa yang kita dapat lihat? Kita dapat nampak bahawa ada kerja-kerja menjaga domba, itu tanggungjawab. Ya, sebagai gembala, kalau kamu semua nak menjadi pelayan-pelayan, inilah sesuatu tanggungjawab kita sebagai pelayan. Kita semacam gembala, menjaga domba. Domba, mereka memang, mereka ikut ajalah. Mereka tak ada mereka tak buat penilaian sendiri terhadap domba. Ya, mereka ikut saja. Ya. Okey. Oleh itu, tanggungjawab gembala itu penting. Ya, untuk menjaga, pelihara dan juga untuk protect memelihara kan. Ya, domba-domba. Ya. Itulah pelayanan kita. Kerja tanggungjawab kita sebagai pastor, pelayan, sama juga. Memelihara, ya, protect, ya, tiap-tiap jemaat-jemaat. Yeremia 10:21, ya, gembala yang setia. Kita mempunyai tanggungjawab kita. Setia. Ya. Yeremia 23, ya. Kita memberitakan, terutamanya berita baik. Mengajar. Ya, mengajar. Terutamanya dari Alkitab. Saya tak peduli apa yang kamu ajar. Yang pentingnya ajaran-ajaran semua mesti datang dari Alkitab. Ya. Ada kalanya Alkitab itu mengajar, ya, bahasa-bahasa yang bukan kasar, tapi kesat, susah nak telan. Ya. Terlalu kering, dry, ya. Tapi ada kalanya Alkitab mempunyai ayat-ayat yang memberi perangsang, ya, memberi galakan, ya. Tapi yang pentingnya apa yang kita ajar mesti datang dari gereja, datang dari Alkitab. Okey ya? Setuju ah? Yehezkiel katakan bahawa Tuhan memahati Israel seperti gembala. Kamu suka, tak suka, you know, orang Israel ini memang orang yang dipanggil. They are God called, God chosen. Tuhan memilih mereka. Ya. Ada kalanya kita fikir, apakah keistimewaan orang-orang Israel? Mereka tak ada keistimewaan. You know? Tak ada. Kerana God's grace, belas kasihan Tuhan. Kerana Tuhan mengasihi mereka, itu saja. Tuhan perlu memilih satu kumpulan orang dan Tuhan memilih orang-orang Israel. Itu aja. Jew, Yahudi. Kerana Tuhan mengasihi mereka. Bukan kerana mereka special. Mereka pandai lah, mereka lawa lah, handsome lah, beautiful lah. Tak. Dan Tuhan memahati Israel seperti gembala. Ya. Tetapi Tuhan juga penghakiman Tuhan. Tuhan juga menghakim mereka. Kerana mereka tidak taat dan tidak setia. Sekarang saya masih baca buku Yeremia. Mungkin minggu ini boleh habislah Yeremia, dan saya nampak Saluji ada hal sikit dia masuk. Okey. Halo Saluji. Hai. Ya. Hello, Pastor. Saya baca Yeremia. Orang-orang Yahudi mereka tak ikut Tuhan. Mereka menyembah Tuhan-Tuhan lain, dewa-dewi semua ikut Babilonia. Wow. Tuhan berketu murka, kata. Ya.
Maka saya akan condemn mereka, tangkap Yeremia, masuk penjara, ada kalanya nak bunuh dia. Ya. Tuhan harus menghukum mereka kerana mereka tidak taat dan tidak setia. Right? Gembala bukannya sebagai pekerja. Nanti kita akan tengok, ya, apakah beza, apakah maksud pastor mengatakan gembala dan juga pekerja. Ya, ada beza gembala dan juga um, um, pekerja. Mari kita tengok, mungkin boleh tolong baca Esther. Esther, tolong baca Yohanes 10:11. Sebelum 11 ke apa? Saya lupa. 11 ya, Pastor? 11. Oke, akulah gembala yang baik. Gembala yang baik memberikan nyawanya bagi domba-dombanya. Tengok, gembala yang baik memberikan nyawanya kepada domba-domba. Wah. Ya. Sampai menggadai nyawa. Berlawan dengan binatang buas, ya, untuk memperlindungi domba-domba. Wah. Itulah kerja sebagai seorang gembala. Oleh itu, kita, ya, sebagai pelayan-pelayan, itulah tanggungjawab kita. Kalau kita tidak dapat melakukan begini, kita harus, ya, fikir elok-elok. Adapun kita menguatkan, ya, semangat dan belajar menjadi pelayan-pelayan yang baik. Esther, pastor ke apa Esther? Suami pastor? Suami yang pastor, saya bukan pastor. Oh ya. Suami pastor gereja lah. Iya, Pastor. Esther menjadi pastor dia lah. Saya bukan pastor, suami saya pastor. Biasa. Suami pastor gereja. Esther pastor suami. Maksudnya beritahu suami buat ini, buat itu, buat itu semua. Mana boleh. Joseph gelak sana, Joseph. Benar. Amen. Aduh. Right. Apabila kita mempunyai panggilan, inilah sesuatu yang kita harus, ya, ingat dengan teliti. Ya. Alright. Kerana umat Allah ataupun umat Tuhan, kita semacam domba. Tengok perbezaan di sini, ya, tanpa gembala yang benar dan juga mempunyai gembala yang benar. Ya. Banyak domba-domba yang sesat. Ya. Domba hanya ikut, mereka pengikut. Mereka bukan pemimpin domba-domba. Mereka hanya mengikut apa yang dipimpin oleh gembala-gembala. Ya. Beraikan, saya katakan scattered lah. Betul ah, scattered lah. Domba kalau tidak mempunyai gembala yang baik, kalau umat-umat, jemaah-jemaah tidak mempunyai pastor yang baik, mereka berai. They're scattered. Bukan hanya sekadar fizikal, juga sekadar mental. Satu umat berfikiran begini, umat lain mungkin not united. Mereka tidak bersatu. Tetapi apabila
domba mempunyai gembala yang benar, mereka mendapat bekalan. The Lord is my shepherd, I shall not want. Gembala yang baik. Saya puas. Saya puas. Ada kalanya ya, ada kalanya saya gelak, gurau dengan isteri saya. Mungkin saya pernah berkongsi dengan kamu semua sini ya. Tak pastilah. Masa kami masuk sekolah Alkitab dulu kami tak tahu plan apa, tak tahu. Menjadi gembala di gereja mana tak tahu, upah berapa tak tahu, masuk saja Alkitab, sekolah Alkitab itu saja. Nak melayan mana tak tahu, upah berapa tak tahu, nak kahwin tak nak kahwin tak tahu. Johnny dengar sini ya. Tak tahu langsung, Johnny. Betul. Dah kahwin, ada duit, tak ada duit, tak tahu. Saya pernah tanya, itu kelas lain lah. Sudah kahwin lah, belum kahwin. Ada girlfriend? Ada girlfriend. Dah ada girlfriend, kenapa tak nak kahwin? Tak ada duit. Biasa kan? Biasa kan? Okey, sekarang saya tanya, Joseph. Masa Joseph kahwin dulu, ada duit ke? Tak. Tak ada duit. Duit untuk kawin saja, Pastor. Lepas kawin Itu saja. Cukup lah. Lepas kawin tidak duit sudah. Habis. Sama juga. Ada duit. Duit melimpah-limpah. Tak ada duit, Pastor. Kita tak ada duit langsung. Kalau nak tunggu sampai ada duit nak kahwin sampai mati pun tak dapat kahwin. Boleh tak? Hantam sajalah. Tak pedulilah. Masuklah. Saluji sama juga. Mana Saluji? Saluji. Saluji di mana? BCM mana sana? Tengok. Kelas kah? Saluji di mana? Saluji di mana? Mana tempat tu? Ya, ada. Di mana? Di mana? Library. Oh, iya kah? Ya. Library kena diam-diam lah. Taruh lah. Taruh itu apa tu? Handphone. Nanti mereka marah. Apalah. Saluji dengar, tengok video ke apa? Tak apalah. Gurau je. Ya? Tetapi, ya. Masuk sekolah Alkitab apa pun tak ada, nak kahwin tak ada, semua tak ada. Ya. Tetapi kita tahu bahawa apabila kita menjadi orang percaya, kita domba, Tuhan melengkapkan segala bekalan. Complete. Ya, sampai hari ini anak saya dah besar. Ya, saya dah menjadi datuk. Ya, ada cucu Masih tak tahulah. Anak perempuan saya pun tanya saya lah, "Bapa, kamu macam mana perasaan menjadi datuk?" Saya pun tanya dia lah, "Apa perasaan kamu menjadi ibu?" Tak tahu lah dia kata. Saya pun tak tahu. Tak tahu lah apakah perasaan. Itu ajalah. menjadi ibu lah. Menjadi datuk lah. Ya. Bekalan kita semuanya datang dari Tuhan. Amin. Ya, amin. Ya, jangan harap-harapkan. Kalau jemaat-jemaat ataupun orang memberi berkat pada kita, amin. Puji Tuhan. Tapi kita jangan harap-harap. Jangan harap. Ya. Dan jangan marah kalau mereka tidak menyuap kita. Ataupun mereka tidak memberi. Kerana domba tidak memberi. Domba menerima.
Ya, kita sebagai gembala kita memberi. Bukannya kita expect ya orang memberi. Tak. Kita yang memberi, kita tak menerima. Ya. Kita hanya terima dari Allah. Mesti ingat. Tuhanlah yang memberi. Ya. Kalau tidak ada mempunyai gembala yang benar, domba merayau. Tetapi gembala memberi arahan. Jalan sini, jalan sana. Oleh itu, gembala mereka mempunyai kayu. Ya, jalan sini, jalan sana. Ada kala ni kita pun bingung halo kawan. Sana jalan elok, jalan dah. Kenapa tak nak jalan? Longkang sana masuk longkang. Ayo, apalah. Buta ke apa? Ya. Oleh itu, gembala mereka mempunyai kayu. Ya, untuk memberi arahan pada domba-domba. Ya. Domba memang kekurangan. Serba kekurangan. Ya. Tetapi apabila kita ada gembala yang benar, kita domba berbuah. Ya. Ataupun beranak, ya, berbuah. Kerana mereka dalam keselamatan. Mereka selamat bersama-sama gembala yang benar. Okey? Kalau gembala tidak benar, domba memang menjadi mangsa. Tetapi gembala akan memelihara, protect, menjaga domba-domba. Domba memang lemah. Gembala yang benar akan membawa domba-domba makan rumput, makan makanan yang berkhasiat, subur, supaya mereka dapat diperkuatkan. Ya. Diperkuatkan. Okey, kalau kamu boleh tulis ini bukannya kekurangan mereka mempunyai keperluan. Nanti saya tukar. Inggeris kata in want, perlu, sesuatu yang kekurangan. Macam nombor 3 sana, domba kekurangan lah. Okey, sini tambah lebih sikit. Mereka mempunyai keperluan, mereka sesuatu, ya. Tetapi gembala yang benar akan memberi makan yang secukupnya untuk tiap-tiap domba-domba. Ya.
domba juga berpenyakit. Dan gembala kalau mereka tidak mempunyai gembala yang benar, mereka tidak akan disembuhkan. Malah gembala yang baik akan mengubati banyak penyakit. Domba-domba banyak penyakit. Kerana bulu mereka tebal. Dan nombor satu basah. Kalau basah banyak penyakit kan. Basah penyakit. Basah mungkin mereka lemah. Kalau lemah mereka demam. Nombor dua banyak flies. Apa tu macam anjing Joseph tahu kan? Kutu. Apa tu? Kutu. Kutu. Ya, sorry. Ya, kutu ke semua ke, dekat ulat lah semua. Right? Malah ada kalanya domba-domba luka. Ya, kalau luka gembala harus mengubati mereka. Ya. Domba dipatahkan. Patah tulang. Macam kita patah tulang. Patah tulang tak apa. Jangan sampai patah hati. Ya. Jangan. Kita luka. Ya. Tapi yang pentingnya jangan kita putus asa. Ya. Domba mendapat pengikat. Dia menolong. Gembala menolong. Okey. Okey, kita teruskan. Tengok tentang gembala yang tanpa gembala yang benar. Domba memang hilang. Sesat. Tetapi gembala yang benar akan domba ditemui. Ya. Macam saya katakan, domba mereka tidak mempunyai arahan. Saya ingin memberitahu bahawa kerja-kerja kita sebagai pelayan-pelayan, kita memang sebenarnya semacam seorang gembala. Kita mesti ingatkan bahawa domba-domba mereka, Inggeris kata fikiran mereka simple, mereka memang cetek. Ya, kita dapat berunding, macam mana kita kena jaga. Ya, kita kena jaga mereka. Ya. Ada kalanya kita penat, putus asa. Berapa kali saya nak cakap, kenapa tak dengar? Halo, masuk akal. Ya. Tak masuk juga. Masuk. Ya. Gitu pun saya give up lah. Saya jangan ya. Kerana fikiran mereka memang begini, cetek. Domba adalah mangsa bagi musuh mereka. Tapi gembala, ya, kita menyelamatkan domba-domba. Kenapakah binatang buas suka makan domba-domba? Nombor satu, domba tak dapat lawan kembali. Ya, domba dia dapat mempertahankan diri mereka sendiri. Tak boleh lawan. Serigala datang, makan domba lah. Senang aja. Nombor dua, daging domba manis. Juicy. Lamb chop. Okay. Yalah, mungkin Malaysia kita pun kurang makan lamb chop lah. Daging kambing kurang lah. Sebab mahal. Kan? Daging banyak, lembu, daging banyak, ayam banyak. Tak ada masalah, ya. Tetapi lamb chop ada juga, tapi tak banyak, ya. Tak banyak. Tetapi dekat ya, ya, ya.
Kenapa? Okey, sekarang saya off recording domba selamat. Ya. Ada kalanya domba takut. Tapi kita sebagai gembala, kita memberi rehat pada gembala. Kamu semua, saya lupa beritahu, tak payah ikut tulis semua. Nanti saya hantar PowerPoint kan. Ingat tak? Saya lupa beri PowerPoint lah. Hanya tulis apa yang tak ada dalam slide. Okey. Nanti saya bagi slide nombor 2 juga, saya akan masukkan semua dalam YouTube. Kalau lupa apa-apa ke, nak tengok kembali ke, tengok YouTube. Dan juga nanti saya akan hantar PowerPoint bagi kamu semua. Okey? Dengar aja. Yang pentingnya, kalau nak markah lebih, tanya soalan. Nombor 2, beri pendapat. Kalau tidak, nanti nombor 3, saya bagi nombor akaun lah. Boleh tolong sikit. Boleh bincang. Boleh. Boleh Okey. Kesian dia. Okey. Dan juga domba boleh berputus asa. Kita sebagai gembala yang benar, kita menghiburkan, kita memberi galakan kepada mereka. Kan? Saya faham apa yang Joseph katakan tadi. Tetapi macam mana domba-domba pun yang dipengaruhi Joseph, domba-domba yang dipengaruhi oleh duniawi, jangan putus asa. Masih ada domba-domba yang memerlukan kita. Ya. Pada pendapat saya, kalau kamu nak makan, makanlah. Kalau tak nak makan, biarkan, tak apa. Masih ada domba-domba yang memerlukan makanan. Okay. Ya. Perbezaan domba dan kambing, ya. Benar. Oleh itu, ada kalanya kita sebagai gembala, kita harus tahu bezanya kambing dan domba. Itu kerja kita. Malah di akhir zaman, last days kan, Tuhan pun mengatakan bahawa dia akan separate, memisahkan domba dari kambing, goat and the sheep. Oleh itu kita pun harus tahu. Domba dimusnahkan, tapi kita memulihkan domba-domba. Okay, domba dibahagikan, kisah rasul-rasul, tapi domba dilawati ataupun dirawati, domba dirampas. Tetapi bagi kita, domba mendapat pertambahan. Di-increase. Satu tanggungjawab kita sebagai pelayan ialah untuk meningkatkan umat-umat, meningkatkan jemaah-jemaat. Menolong mereka. Secara ministry, terutamanya. Apakah cara-cara kita untuk menolong mereka membuat sesuatu?
bukan hanya memberi makan, kamu semua orang baik, Tuhan mengasihi kamu, haleluya, mari kita berdoa semua. Tapi lebih daripada itu ialah apa yang kamu boleh lakukan. Pastor, saya takutlah nak buat ini. Oh, jangan takut. Apa yang kamu takutkan? Mari kita lakukan bersama-sama. Ya, tiap-tiap jemaat mesti melakukan sesuatu. Itulah tanggungjawab kita sebagai orang percaya. Dan tugas kita sebagai pelayan-pelayan, pastor, ialah untuk menolong mereka untuk berkembang, melakukan sesuatu. Jangan ingatkan macam Saluji, ya, saya boleh katakan kerana saya pernah masuk kampung-kampung orang asli. Ya, sebenarnya mereka boleh melakukan sesuatu. Ya, jangan hanya tunggu pertolongan dari luar. Ya, tetapi jemaat-jemaat boleh melakukan sesuatu. Membuat kesaksian, ya, membawa orang ke gereja, ya, tetap kampung. Sekarang banyak, ya, kampung-kampung ada masjid semua. Kalau mereka tidak masuk gereja, mereka akan masuk masjid. Betul tak? Saluji, ya, betul lah. Oleh itu kita kuatkan, ya, lebihkan. Mereka boleh lakukan sesuatu. Datanglah, marilah, biarkan pastor yang berdoa untuk anda semua. Itulah kerja-kerja kita sebagai gembala. Ya. Dan sini itulah yang apa kita bincangkan tadi, ya, Joseph, gembala dan pekerja. Ya, pekerja. Mari kita tengok perbezaan dia. Gembala memang mempunyai minat peribadi, ya, hidup domba. Tapi pekerja mengabaikan domba. Itu bukan, that's not my problem. Itu bukan masalah saya. Itu bukan tanggungjawab saya. Ya, saya hanya bekerja. Oleh itu, Joseph, kita memang di Kuala Lumpur banyak gereja begini. Mereka akan they hire, ya. Bukan pastor yang mendengar panggilan Tuhan, tidak. Ya, mereka they apply, ada yang apply untuk menjadi pastor. Itu hanya satu pekerjaan. Macam kerja di office. Sama juga. Bahaya. Kalau mereka tidak suka, mereka letak jawatan lah. Apa masalah? What is the problem? Tak ada problem. Ya, tak suka, mereka menang. Sama juga. Ini bukan perkara yang baru. Masa dulu sama juga. Gembala-gembala ini mereka menjadi pekerja. Mereka abaikan domba. Ya. Gembala yang benar itu memimpin domba-domba. Tetapi pekerja mengusahakan kawanan domba untuk keuntungan sendiri. Mereka gembala juga, tetapi mereka what's the word? They are hired. Mereka di employment. Joseph, betul? Employment. Saya lupa apa perkataan yang sesuai. Ya, dinaikkan pangkat ke Mas? Bukan akan pangkat. Mereka mendapat kerja. Betul? Diambil bekerja. Employ. Hired, ya. Diambil bekerja. Mengaji, ya. Mengupah, ya, upah, ya, bagus. Mengupah atau mengaji, ya. Ada ambil gaji, mengaji, ya. Upah, ya. Mereka upah, ya, betul. Ya, macam saya upah seorang pembantu rumah, betul, ya. Mereka hanya diupah. Saya mempunyai tanggungjawab, my responsibility, ya. Macam kalau saya upah seorang
pembantu rumah. Saya beritahu dia, okey, kerja kamu ialah untuk menjaga anak-anak. Itu aja. Jaga anak-anak. Barang-barang lain saya tak buat. Itu bukan upahan saya. Alamak. Tak boleh lah. Kan? Ya. Gembala yang benar akan lakukan semuanya. Tapi upah. Kalau kamu diupah, kamu hanya buat apa yang kamu diberitahu. Yang lainnya kamu tak peduli. Alright? Gembala akan menyebabkan domba berehat. Itulah yang tadi kita ada bincang. Alright? Pekerja menjaga dengan kekejaman dan paksaan. Banyak kali orang pernah kata orang gaji itu macam raja ataupun permaisuri. Orang gaji. Bos yang menjadi pekerja. Ya. Kejam. Kenapa kamu tak ikut arahan? Wah, hukum domba-domba. Pastor, saya ingin bertanya. Ada itu firman Tuhan berkata, kalau kamu mau menjadi yang if you want to be apa nama itu? Pemimpin, kamu hendaklah menjadi hamba. Ini perkataan Yesus. Saya lupa apa. Ya. So, berkenaan dengan itu, Pastor, bagaimana pendapat Pastor lah seorang gembala yang tetap berperanan sebagai seorang gembala pada masa yang sama dia juga memiliki sifat ataupun sikap seorang hamba. Bagaimana? Rendahkan diri ke semualah. Hamba. Ya. Bukan senang. Iya. Ya. Dan nombor satu, kita kena kenali apakah cara-cara menjadi seorang hamba. Jangan tahu cara-cara mengetuai dulu. Jangan tahu cara-cara menjadi pemimpin dulu. Jangan tahu cara-cara menjadi pelayan dulu. Tahu cara-cara menjadi hamba dulu. Servant. Ya. Okey, kalau boleh saya nak tanya di sini ya. Apakah pandangan kamu sebagai seorang hamba? Itu yang Joseph katakan kan, menjadi kalau saya boleh pelayan ataupun menjadi pemimpin dengan hamba. Benar? Boleh saya katakan begini, okey, apakah, kalau saya nak tanya, apakah pendapat kamu tentang seorang hamba? Apakah ciri-ciri seorang hamba? Boleh tak kamu beritahu saya? Hamba adalah orang suruhan. Orang yang disuruh. Okey. Lagi? Disuruh-suruh. Bawa kopi. Bote. Okey. Sapu lantai. Vacuum gereja. Vacuum gereja. Nantilah tunggulah. Bish. Ada pastor, ada satu istilah cakap macam kita ini keset kaki. Kalau Indonesia cakap apa itu? Macam kita welcome. Apa itu apa? Lap kaki. Tolong tulis. Kamu semua boleh tulis ini ya? Boleh. Oh, tidak. Lap kaki, apa itu? Lap kaki. Kalau kita apa? Mat. Apa itu cakap ya? Bukan, dekat sini boleh, kamu semua boleh tulis ah. Tidak dapat, Pastor. Ya, apa kecuali annotation, sorry. Annotation, ya. Annotation. Tulis.
Tak dapat lah, Pastor. Tak dapat lah. Hmm. Nanti ya, kalau boleh saya annotation. Mana itu annotation? Okey. Sekarang cuba. Saluji. Ya. Teruskan, Saluji. Betul lah. Terus betul. Okey. Esther, siapa pun boleh tambah Betul kan? lap kaki ya. Ya. Esther, begini ya. Cuci punggung mau ah? Iya, Pastor. Oh, betul ah, cuci punggung ah. Bayi-bayi lah, bayi-bayi, cuci punggung bayi. Sudah berak, cuci. Itulah hamba, Pastor, hamba. Hamba itu kan macam pembantu ya. Membantu. Kalau zaman Israel dulu hamba itu kan orang yang tak berhak atas dirinya, dia tak ada kuasa, dia Ya, tidak no right over herself. tak ada hak, tak ada kuasa. Melatihkan diri, Pastor. Dia bertuan, Pastor. Mengabdikan diri bertuan. Melatihkan diri. Macam abdi lah. No opinion. Yeah. Cannot say no. Melatihkan diri. Melatihkan diri. Saluji, apa tu? Melatihkan diri, Pastor. Latih ya? Ya. Ini ya? Ya. Okey. Saya ingat meletihkan diri tadi. Meletihkan diri. Hidup hamba berada dalam tangan Dia. Esther di sini ya, Esther. Ya, Pastor. Kalau semua ini ya benar sebagai seorang hamba, ya, bolehkah Esther lakukan semua ini? Tak boleh lah, Pastor. Tidak boleh. Kenapa? Karena kita pun manusia biasa juga. Kita pun ada juga Apa ada itu juga harga diri? ada juga harga diri kita. Ya, kita sebagai manusia memang tak bolehlah mau sempurna, mau buat semua itu jadi hamba itu memang sangat susah lah sebagai kita manusia biasa kan. Okey, kenapa? Kalau tidak, kenapa nak jadi pelayan? Ya karena kita mau melayani Tuhan sebenarnya, tapi ya sebagai pelayan Tuhan kita pun jadi manusia biasa juga. Sebab memang tuntutannya kita sebagai katanya pelayan Tuhan jadi hamba, tapi itulah kadang-kadang kita kita melayani itu dengan segenap hati kita, segenap jiwa kita,
kita melayani Tuhan, bukan melayani manusia. Jadi kita sebenarnya pelayan untuk melayani Tuhan, bukannya melayani manusia kan, keperluan manusia. Kita ini adalah melayani Tuhan sebenarnya. Jadi apa yang Tuhan mau itu yang kita lakukan. Jadi kalau sebagai hamba, kadang-kadang seperti Pastor Joseph cakap itu hamba seperti lap kaki itu diumpamakan seperti lap. Jadi dipijak-pijak. Orang kan lap kaki itu diinjak-injak kan. Kotoran-kotoran, ponggong, kotoran-kotoran semua kan lap tai semua masuk. kotoran semua dilap. Kita memang itu sangat, kalau itu memang Jijik. tak boleh lah semua kita terima itu. Kadang kita pun dihina, kadang-kadang kita digosip, kadang kita dia cakap yang bukan-bukan. Semualah kita akan terima. Tapi kan kadang saya tak boleh terima juga lah. Kalau macam itu, saya pun kadang-kadang tak boleh terima juga. Semua salah, apa yang kita buat salah, kita sudah melayani penat-penat, dia cakap lagi kita salah. Nah, macam itu kan kita pun, walaupun kita dikatakan sebagai hamba, tapi saya rasa harus balance lah. Balance harus menghargai juga lah apa yang telah dibuat oleh para pelayan Tuhan ya. Sebab kita ini melayani Tuhan, bukan kita melayani manusia untuk menyenangkan hati manusia kan. Kita menyenangkan hati Tuhan. Nah, itulah pastor. Kenapa kita jadi pelayan? Bukan mau jadi hamba manusia. Kita mau jadi hamba Tuhan. Okey, macam mana kita melayan Tuhan? Kalau kamu katakan kamu dipanggil untuk melayan Tuhan, macam mana kita melayan Tuhan? Apa yang kamu lakukan yang boleh mengatakan bahawa kamu melayan Tuhan? Ya, kalau kita melayani Tuhan, kita melakukan apa Berkhotbah? berkhotbah. Okay. Mungkin salah satunya berkhotbah. Kita juga mengajar jemaat. Ajar dia. Itu di dalam. Ya, ajar dia. Mengajar. Ajar dia. Ya. Okey. Jaga-jaga nanti ajar ya. Mengajar secara firman Tuhan lah, bukan mengajar dia. Dengan kasih ya, mengajar dengan kasih, bukan ajar nanti ajar. Jangan, Joseph ketawa sana Joseph, asal uji. Okay. hamba Tuhan tak boleh marah-marah, Pastor. Tak boleh marah-marah. Alhamdulillah. Bersyukur Tuhan. Kalau pastor marah itu duniawi sudah. Duniawi. Tapi Ya, dipengaruhi iblis syaitan. tapi marah karena dosa boleh kan, Pastor? Kita marah karena orang itu berdosa, bolehlah marah. Marah tanpa dosa. Macam mana kita boleh marah tanpa dosa? Macam mana? Okey, jangan bincang itu dulu. Sekarang kita bincang apakah cara-cara kita melayan Tuhan. Lagi? Itu aja. Berkhotbah dan mengajar aja. Menginjil. Menolong, Pastor. Mungkin ni ya. Repeat. Mau tujuh repeat. Ha? Oh, repeat dah sudah. Juga. Bukanlah, Pastor. Itu bukan Bukan enggak? melayani- Ayo, sorry. bukan melayani Tuhan. Boleh try nih, boleh try. Ya, apa yang kita menginjil ataupun Ada satu teks Yesus sama Petrus. Adakah kamu mengasihi aku, kata Yesus kepada Petrus kan? Ya, bilang, Yohanes. dia bilang gembalakanlah dombaku, dia bilang 3 kali lah. Yohanes 20 ke 2. Okey ya. Mari saya cari. Itu satu teks yang baik. Ya, saya harus beritahu.
Yohanes 21. Bilang gede. Iya. 21, 15 sampai 17. Ya, jadi satu cara melayani Tuhan adalah ya mengembalakan domba Kristus itu sendiri. Okey, saya tak pasti ya. Joseph, mungkin Joseph boleh tolong kita baca di sini. Nanti saya jelaskan lah. Oke, Pastor. Ada Joseph? Lagi, Pastor, yang mana mau baca? Apa cak? 15 sampai 17. Alright, Yohanes 21, 15, 17. Sesudah sarapan, Yesus berkata kepada Simon Petrus, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini?" Jawab Petrus kepadanya, "Benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya, "Gembalakanlah domba-dombaku." Ayat 16. Kata Yesus pula kepadanya untuk kedua kalinya, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" Jawab Petrus kepadanya, "Benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya, "Gembalakanlah domba-dombaku." Ayat 17. Kata Yesus kepadanya untuk ketiga kalinya, "Simon, anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku?" Maka sedihlah hati Petrus karena Yesus berkata untuk ketiga kalinya, "Apakah engkau mengasihi aku?" Dan ia berkata kepadanya, "Tuhan, engkau tahu segala sesuatu. Engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau." Kata Yesus kepadanya, "Gembalakanlah domba-dombaku." Nomor 1 di sini dia katakan tentang kasih. Ya. Okey. Nah, saya nak beri satu gambaran dalam bahasa Melayu yang saya faham, Joseph bacakan gembalakan domba-dombaku 3 kali. Yesus memberitahu Petrus untuk menggembalakan domba-domba saya, kan? Alright. Dalam bahasa Inggeris, dia berlainan sedikit. Ya, dia katakan nombor 1 ialah feed my lamb, memberi makan pada domba-domba saya. Ya. Nombor 2, Yesus katakan take care of my sheep. Right? Saya tangkap gambar bagi kamu semua orang tengok. Saya dah gariskan. Nombor 1, Yesus katakan feed my lambs, memberi makan. Ya, nombor 2, take care of my sheep,
jaga, bukan domba dan sheep sedikit, lamb dan sheep sedikit berubah. Lamb itu kecil, domba kecil, lamb. Ya, sheep ini ialah lamb yang dah dewasa. Ya, jaga. Dan ayat 17 katakan feed my sheep. Walaupun mereka sudah dewasa, kita masih memberi makan pada mereka. Tengok, ada perbezaan sedikit. Bukan hanya katakan gembalakan domba, tidak. Ya. Mungkin dalam ayat bahasa Melayu katakan gembalakan domba itu secara general lah. Gembalakan, beri makan lah, jagalah semualah. Tapi dalam bahasa Inggeris dia berlainan sedikit. Okey? Right? Itulah Yesus memberitahu Petrus, Joseph, kamu betul mengatakan bahawa itulah tanggungjawab ataupun panggilan kita sebagai pelayan-pelayan. Ya. Okey, lagi satu saya nak mungkin Esther boleh tolong baca nanti saya cari dulu. Okey. Esther tolong baca Markus Markus 9 ayat 35. Lalu Yesus duduk dan memanggil ke-12 murid itu. Katanya kepada mereka, jika seseorang ingin menjadi yang terdahulu, hendaklah ia menjadi yang terakhir dari semuanya dan pelayan dari semuanya. melayan apa tu? Pelayan dari semuanya. Hendaklah dia menjadi yang terdahulu, hendaklah ia menjadi yang terakhir dari semuanya dan pelayan dari semuanya. Apakah maksudnya? Berarti dia harus merendahkan diri lah, merendahkan diri. Dia jadi yang terdahulu, dia yang terakhir dari semuanya dan pelayan dari semuanya. Maknanya dia jadi dia yang terakhir, dia juga yang melayani. Dia seorang yang rendah hati lah. Dia tak ada melayan lagi hak untuk dirinya. Melayan semua kan? Untuk semua. Maksudnya melayan orang. Betul tak? Ya. Ya. Di sini kamu dapat lihat, Esther, kamu lihat di sini Yohanes sini dan juga Markus di sini. Ya. Nanti saya Yohanes dan juga Markus. Kamu perasan tak bahawa Tuhan memberitahu kita melayan orang? Bukan melayan Tuhan. Itulah saya nak tanya,
Kalau kamu katakan kita melayan Tuhan. Okey, saya tidak katakan saya tak setuju. Okey, I agree. Apakah cara-cara kamu melayan Tuhan? Kamu hanya beri saya 3 umpama. Betul tak? Dan juga tiap-tiap perumpamaan, cara-cara kita melayan Tuhan ialah melayan orang. Kita berkorban untuk siapa? Orang. Kita mengajar siapa? Jemaah-jemaah. Orang juga. Kita membuat penginjilan pada siapa? Orang juga. Yohanes 21 mengatakan bahawa Yesus memberitahu Petrus, gembalakan domba-domba. Orang juga. Nampak tak? Markus 9:35. Kalau kamu nak jadi nombor 1, jadi terakhir. Melayan semuanya. Menjadi pelayan. Menjadi terakhir. Tak ada apa-apa. Tak ada orang hiburkan. Tak ada orang katakan, oh ya ini YB Joseph. Datin Esther. Yeay. Tak ada. Tak ada orang tahu. Ya, tak ada. Sebenarnya, tanggungjawab kerja kita sebagai pelayan, sebagai pastor, ialah untuk melayan orang. Itulah yang tak bestnya. Yang tak best, bukan terbest. Itu yang tak best. Tapi itu kerja pelayanan. Kamu suka tak suka, itu kerja pelayanan. Ialah melayan orang. Banyak kali kita kata saya melayan Tuhan. Apakah cara-cara, macam mana kamu melayan Tuhan? Melayan orang lah. Apabila kita melayan orang, kita melayan Tuhan. Bukan terbaliknya. Oleh itu, apabila kita tahu bahawa kita melayan orang, kita dapat merendahkan diri kita. Ya, kita menjadi humble. Apabila kita tahu cara-cara menjadi humble, satu perkataan yang selalu kita akan katakan, tak apa tu? Tak kisah. Tak kisah. It's okay. No problem. Tak kisah. Tak kisahlah. Apa-apa pandangan, tak kisahlah. Lap kaki ya? Lap kaki? Tak kisah. Lap panggung? Tak kisah. Tak kisah. Itu hak saya sebagai seorang pastor. Tak kisah. Ya, tak kisah. Pastor Joseph, minggu dulu saya lupa bawa balik bekas air lah. Mungkin dekat gereja lah, saya lupa bawa. Boleh pastor simpan lah untuk saya. Minggu depan saya datang balik ambil. Apalah, lupa barang pun saya kena jaga bekas air lah. Tak kisah. Pernah kan? Ada? Ada tak? Esther, pernah tak? Itu baju anak saya, tuala anak saya lupa bawa balik. Banyak kali, Pastor. Saya simpan. Saya simpan juga barang dia. Hari ini Esther belajar. Tak kisah. Tak kisah. Kalau kamu nak jadi pelayan, tak kisah. Kalau kamu nak menuntut hak, kamu mempunyai hak, kamu berhak menuntut hak.
Jangan jadi pelayan. Jangan. Kamu yang susah. Geram. Kamu nak mati. Kamu nak gantung diri kamu. Kenapa begitu susah? Kerana kamu kisah. Itu yang susah. Kalau kamu tak kisah. Johnny main gitar kan? Johnny lah hari kita ada kumpulan, boleh tolong main gitar tak? Apalah, tiap-tiap kali pun panggil saya. Tak boleh kah panggil orang lain? Setiap kali macam tu. Tak kisah. Apabila kita ada tabiat, konsep, tak kisah. Senang nak buat pelayanan. Senang. Harus ingat, kita melayan orang. Bukan sekadar, saya bukan katakan kita tak melayan Tuhan lah, ya. Okay. Apabila kita katakan kita melayan Tuhan, ada ciri-ciri kemanusiaan. Apakah cara-cara melayan Tuhan? Kecuali Esther katakan saya melayan Tuhan macam imam. Mereka buat penyembahan dekat bait kan. Perjanjian lama itu kerja mereka. Mereka datang masuk bait, ya. Itu pun untuk orang-orang juga. Kerana mereka represent orang-orang juga, sama juga. Kecuali duduk dalam bait. Tak buat apa-apa, doa je. Doa satu hari, ya. Itu aja. Apa pun jangan peduli masuk gunung, mountain top. Banyak dekat Eropah ada banyak bait-bait, ya, ataupun monasteri, ya, berkata tempat-tempat sembayang orang Kristian lah, imam-imam, monk, ya. Mereka naik gunung, bukit, doa je. Puasa setiap hari. Itu je. Kalau kamu di bawah, ya, banyak kali. Ya. Diserang banyak kali. Ngek, banyak kali. Sudi ke tak sudi? Itulah, ya, apa yang akan terjadi apabila kita, ya, menerima panggilan Tuhan dan kita kata ya Tuhan, ya Tuhan, ya, menjadi pelayan. Itu akibat dia. Tak kisah. Tak kisah. Biarkan. Okey? Tak okey. Memang tak okey, bukan senang. Tak okey, ya. Kamu tak perlu setuju dengan saya dulu. Ya. Ingat lebih dulu, apakah cara-cara kita melayan Tuhan dan apakah cara-cara kita melayan orang. Ya. Dia akan merendahkan diri kita. Humble us. Ya. Ya. Ada lagi apa-apa pandangan? Ataupun kita ambil rehat kejap. Nanti kita balik, kita sambung perbincangan. Ya. Esther, okey? Okey, Pastor. Okey loh. Okey Terpaksa loh. oke kah? Hah? Apa tu? Terpaksa oke, dia bilang saya. Terpaksa. Ya, okey loh. Okey loh. Nanti kita bincang. Ini satu perbincangan yang baik. Saya suka. Kerana kita tahu, saya tak perlu beri kamu 5 prinsip-prinsip menjadi gembala baik. 6 poin-poin. Tak perlu. Kita bincang dari hati kita dan susah payah kita. Kenapa orang tidak
Ya, Yeskiel 34, 14, 15 ah. Hmm. Yes. Bawa apa tadi? 34. 34. Ayat 14. 14 dan 15. jelas ya. Aku akan membiarkan mereka merumput dengan tentram di padang hijau. Aku akan membolehkan mereka makan di padang rumput di gunung, di lembah dan di padang rumput yang hijau di Israel. Aku sendiri akan mengembalakan domba-dombaku. Aku akan mencari tempat perihat bagi mereka. Aku Tuhan Raja telah berfirman. Ya. Domba yang lapar, mereka tak selesa. Selalu nak cari makan. Jemaah-jemaah kita yang lapar, inginkan makanan, ya, kita juga harus memberi mereka yang terbaik mungkin. Supaya mereka senang. Satisfied. Ya. Satisfied. Okey. Lagi satu. Ya, tanggungjawab kita ialah untuk menghasilkan domba yang sihat dan produktif. Esther, boleh tolong baca Yeremia. Yeremia 23, 3 dan 4. Yeremia 23 ayat 3 sampai 4, dan aku sendiri akan mengumpulkan sisa-sisa kambing dombaku dari segala negeri kemana aku mencerai beraikan mereka, dan aku akan membawa mereka kembali ke padang mereka. Mereka akan berkembang biak dan bertambah banyak. Aku akan mengangkat atas mereka gembala-gembala yang akan menggembalakan mereka, sehingga mereka tidak takut lagi, tidak terkejut, dan tidak hilang seekor pun. Demikianlah firman Tuhan. Ya. Okey. Ya, domba yang sihat akan lebih berproduktif. Itulah satu-satunya tujuan objektif kita sebagai pelayan, supaya mereka meningkat dan mereka boleh melakukan sesuatu. Bukan hanya duduk dan dengar firman-firman amen, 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 dan mereka tidak lakukan apa-apa. Tidak. Ya, tujuan kita ya supaya mereka meningkat dan melakukan sesuatu apa yang Tuhan inginkan mereka lakukan. Macam saya katakan, banyak hal yang banyak perkara yang kita boleh lakukan. Ya, boleh lakukan. Jemaah-jemaah boleh ikut kita untuk berdoa untuk orang-orang. Bukan hanya pelayan-pelayan, bukan hanya pastor yang boleh berdoa, mereka juga boleh berdoa. Malah tanggungjawab itu untuk berdoa untuk lain ialah tanggungjawab jemaah-jemaat. Tanggungjawab pelayan-pelayan, tanggungjawab kita di sini ialah untuk melatih mereka supaya mereka melayan dengan lebih kuat. Itulah tanggungjawab kita. Ya. Dan pastor juga mempunyai hidup yang seimbang, ya. Joseph mungkin boleh tolong baca. Satu Timotius 4 ayat 16. Awasilah dirimu sendiri dan awasilah ajaranmu. Bertekunlah dalam semua itu, karena dengan berbuat demikian engkau akan menyelamatkan dirimu dan semua orang akan mendengarkan engkau. Ya, jaga-jagalah. Ya, jaga-jaga kamu apa yang kamu makan. Inggris pernah kata, kamu adalah apa yang kamu makan. You are what you eat. Kamu adalah apa yang kamu makan. Ya. You are what you eat. Kita kena mempunyai hidup yang seimbang, bukan hanya sekadar melayan, ya, tapi
Kalau saya menjadi bapa, saya akan menjadi bapa yang baik. Kalau saya suami, saya menjadi suami yang baik. Ya. Kalau saya pastor, saya menjadi pastor yang baik. Mesti seimbang. Sebenarnya tiap-tiap kita di sini kita apa tu kita mempunyai tanggungjawab, banyak tanggungjawab. Saya tanggungjawab saya pastor, guru, suami, bapa. Kalau saya ada kumpulan, saya AJK, untuk apa-apa kumpulan, saya member AJK. Tiap-tiap kita di sini kita memegang tanggungjawab jawatan yang banyak, dan kita mesti tahu cara-cara mengimbangkan tanggungjawab kita. Alright? Okey, apakah tanggungjawab seorang gembala? Nombor satu, kita mesti memimpin berteladan. Kita memimpin. Kita bukan mengasuh. Buat ini, you buat itu, ya buat ini. Ya. Johnny boleh tolong baca Kejadian 33:13. Boleh, Pastor. Ini Yakub kan? Yakub mengatakan, Kejadian 33 ayat 13. Tapi aku berkata kepadanya, Tuanku maklum bahwa anak-anak ini masih kurang kuat, dan bahwa beserta aku ada kambing, domba, dan lembu, sapi yang masih menyusui. Jika diburu-buru 1 hari saja, maka seluruh kumpulan binatang itu akan mati. terburu-buru kan? Tidak kan? Kena jaga macam bayi. Rumah saya sekarang, saya cucu saya 3 bulan. Ya, cara-cara kita menjaga bayi 3 bulan dan cara saya menjaga anak lelaki saya 15 tahun berlainan. Kena jaga-jaga, kena lemah lembut, memimpin. Ya, bukannya terburu-buru. Ya. Oleh itu, kita sebagai pemimpin, kita mempunyai sikap mungkin sikap lemah lembut. Ya. Kalau perkataan kita kesat, orang cepat blok, tak nak dengar. Ya. Apabila kita berkobar, ya, naik atas pentas, terus muka kita masam. Kamu semua tak ada kasih pada Tuhan. Kalau saya dengar perkataan-perkataan negatif, ya, terus blok. Tengok, okey, kamu semua beritahu saya dengan hati yang benar berapa kali kamu berdoa. Adakah kamu berdoa? Tuhan tidak suka apabila kita tidak berdoa. Wah, kan? Terus orang akan blok. Tetapi apabila kita tukar, sama prinsip, tapi tukar. Ya. Sebenarnya Tuhan senang apabila kita bukan berdoa, tapi kita berbicara. Kita berkomunikasi. Ayat-ayat yang standard. Kita suka berkomunikasi. Tuhan pun nak berkomunikasi dengan kita. Satu cara berkomunikasi ialah apabila kita berdoa. Apabila Tuhan mendengar doa kita, dia akan memberkati kita. Dia akan mendengar, dia akan memberi jawapan. Dia akan wah, tengok kan. Kita memberi God's promises. Kata-kata sama juga. Tapi satu negatif, satu positif. Memang jemaat kurang berdoa. Tetapi kita memberi galakan dengan memberi promises, ya, yang apa Tuhan akan memberi pada mereka. Positif. Ya. Alright. Memimpin mereka. Dan juga kita teladan orang dapat ikut cara-cara hidup kita. Ya. John Gindi
John, boleh tolong baca Filipi 3:17. Oke, boleh Ustaz. Filipi 3:17. Filipi 3 ayat 17. Saudara-saudara, bersatulah menurut teladanku dan perhatikan mereka yang hidup selaras dengan teladan yang kami berikan. Ikutlah teladan saya. Halo kawan, saya nak beritahu ya, jemaat-jemaat mereka memerhati gerak-geri kita. Jangan ingat mereka tak tahu, mereka memerhati. Walaupun mata mereka tak jeling, mereka memerhati. Ya, cara-cara kita bercakap dengan isteri, suami, cara-cara bercakap dengan anak-anak, anak-anak kita, cara-cara mereka hidup, ya, mereka memerhati. Oleh itu kita, kamu suka tak suka, ya, kita menjadi teladan. Paulus mengatakan di Filipi, ikut gerak-geri saya. Ya. Apakah cara-cara kita berjalan di depan mereka? Alright. Saluji, boleh tolong baca Yohanes 10:4. Yohanes 10:4. Setelah dia membawa kawanan domba itu keluar, dia berjalan di hadapan dan domba-domba itu mengikuti dia kerana mengenal suaranya. Tanggungjawab saya sebagai seorang pemimpin ialah memimpin. Ya. Tanggungjawab saya pelayan ialah untuk memimpin supaya domba-domba boleh ikut. Ya. Inilah cara saya berdoa. Ini cara saya membaca Alkitab. Inilah cara saya bergaul dengan orang lain. Ya. Saya showkan mereka. Mereka ikut, oh ya, ini cara-cara menjadi seorang Kristian. Oh ya. Alright. Kita juga mempamerkan keimanan pada domba. Esther boleh tolong baca Ibrani 13:7. Esther buka mic. Ibrani 13 ayat 7, ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu. Perhatikanlah akhir hidup mereka dan contohilah iman mereka. Tengok, contohilah iman mereka. Kamu suka, kamu tak suka, memang jemaat-jemaat kamu akan contohi, you know, keimanan kamu dalam gereja. Dan juga ini, ya, kita memelihara kesaksian yang baik dalam dan luar gereja. Joseph, okey, tolong bacalah kedua-dua ayat inilah. Kisah-kisah Rasul dan juga kisah Rasul dan juga 1 Timotius. Baca dua ini ya. Kisah Para Rasul 6 ayat 3 berkata seperti ini, karena itu saudara-saudara, pilihlah 7 orang, salah 6 ayat 3, betul lah. Betul. Karena itu saudara-saudara, pilihlah 7 orang dari antaramu yang terkenal baik, yang penuh dengan roh dan hikmat, supaya kami mengangkat mereka untuk tugas itu. Yap. 1 Timotius 3 ayat 7.
Hendaklah ia juga mempunyai nama baik di luar jemaat. Janganlah ia digugat orang dan jatuh ke dalam jerat iblis. Ya. Mereka kena menjadi, mereka ialah orang yang jaga-jaga kan, responsible, yang bertanggungjawab, dan juga mereka lebih pintar ataupun begitu sensitif apa yang benar dan apa yang yang tidak. Ya. Ada apa-apa soalan di sini? Kalau tidak, kita tengok tanggungjawab lagi satu ialah Lasa menjaga kawanan. Kerja sebagai seorang gembala ialah menjaga kawanan. Kerja kita sebagai pelayan di gereja ialah menjaga jemaat-jemaat. Nombor satu ialah mengetahui keadaan kelompok. Ya. Johnny boleh tolong baca Mazmur, Mazmur 27, 23. Boleh, Pastor. Hmm. Mazmur 27, 23. Tidak 23, Pastor. Hah? Sampai 14 aja ayatnya. Ada? Mazmur 27, 23. 27 sampai 14 aja. Nanti ya, mungkin saya Amsal. Proverbs. Amsal. Oh, Amsal 27, 23. Alright. Amsal 27 ayat 23. Kenallah baik-baik keadaan kambing dombamu. Perhatikanlah kawanan hewanmu. Jaga, perhatikan, ya. Pastikan anda mengenali. Biarkan, tak pedulilah. Saya dah preaching, dah khotbah. Lantaklah ikut-ikutlah, tak nak ikut, tak apalah, biarkanlah. Tidak. Saya mengatakan bahawa itulah tanggungjawab kita, ialah mengetahui keadaan kelompok. Ya. Alright? Okay. John, tolong baca. Tanggungjawab saya ialah untuk membetulkan yang salah. Ya. Oke, 1 Korintus. Korintus 5 ayat 3. Walaupun pada lahirnya aku jauh daripadamu, namun pada batinnya aku bersamamu. Aku pun sudah menjatuhkan hukuman atas orang yang melakukan perbuatan itu, seolah-olah aku berada di tengah-tengah kamu. Ada kalanya kita memang tak sukalah ya, untuk memperbetulkan yang salah. Tapi itu tanggungjawab kita. Memberitahu mereka apa yang elok, yang tak elok. Ya, apa yang mempunyai keimanan dan ada yang tidak mempunyai keimanan. Oleh itu kita juga harus memberi mereka satu teladan yang baik. Ya. Baik. Bukannya senang. Saya faham. Senang. Oleh itu kita harus selalu rapat dengan Tuhan. Soalan? Kalau tak ada soalan, kita akan tamat untuk kelas hari ini, okey? Alright? Kalau ada apa-apa soalan, sila Soalan, Pastor, soalan. Soalan, Pastor. okey, tanya.